Elak ni bagus eh. Sniper dia. Aduh, pedih lah pula. Eh, top kita ada. Nero kita Dua. dua. Nero kita dua. Allah. Top kita. Ada. Ah, tu dia. Matilah Prisha ni. Ai, Titan ni tadi kau main pedih lagi babi. Tu ke? Titan ni. Tip tapau macam ni. Mati. Aku rasa sengaja lah. Sengaja. Padahal dia dah dekat kot dengan budak flag tu. Dia jalan je. Budak flag tu pakai melee je. Datangnya buku member dia. Flag captured. Nice. Raja lah. Confirm. Ultra kill. Oh, sengaja lah. Ha? Kat mana dia kill kau? Kat genocide tu. Massive kill. Headshot. Yeah, baby, yeah. Excellent. Tak boleh lah, ada orang kat kanan pun tu saja. Diorang biarkan kan, lah. Diorang biarkan lah. Dia down side. Tak ada sampai sana pun dah tak flag ke sana je. Kan? Duduk sana kan? Bagi dia. Hahaha.
Team victorious.